Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bersua lagi dalam rancangan berita ASEAN di bulan Ramadan bulan yang penuh dengan keberkatan dan rahmat ini. Audio ASEAN semakin menghampiri bahagian terakhir pelaksanaannya terhadap peta jalan bagi komuniti ASEAN yang akan menghimpunkan 10 negara anggota sebagai satu pasaran tunggal menjelang akhir tahun 2015. Di sebalik cabaran yang dihadapi, ASEAN telah menyatakan dengan jelas bahawa Komuniti Ekonomi ASEAN akan terus diusahakan seperti yang dirancang. Sementara itu, kerjasama antara negara-negara ASEAN terus kukuh dan diperluaskan dalam pelbagai bidang. Baru-baru ini, negara Brunei Darussalam dan Republik Filipina memetrai Memorandum Persefahaman MOU dalam bidang kesihatan. Melalui MOU itu, kedua-dua negara akan menyediakan rancangan tindakan yang akan dipersetujui bersama dan mengatur perlaksanaan program kerjasama dan aktiviti yang berkaitan dalam negara masing-masing. Sementara itu, semasa mesyuarat ke-21 Lembaga Pusat ASEAN bagi Perkembangan Kooperasi Pertanian ACEDAC dan mesyuarat ke-16 Kumpulan Kerja ASEAN mengenai Kooperasi Pertanian ASWGAC yang berlangsung di negara Brunei Darussalam menekankan peranan penting Kooperasi Pertanian kepada Sosioekonomi yang merupakan tenaga penggerak ke arah merealisasikan wawasan komuniti ASEAN 2015. Manakala Myanmar juga menjadi tuan rumah kepada Mesyuarat Menteri-Menteri Buruh ASEAN ke-23. Kita ikuti laporannya bersama Ayah Haji Abdul Hamid. Pada 26 Jun 2014, negara Brunei Darussalam dan Republik Filipina memetrai kerjasama dalam memorandum persefahaman dalam bidang kesihatan. Di bawah memorandum tersebut, beberapa bidang kerjasama telah pun dikenal pasti dan dipersetujui untuk dilaksanakan oleh kedua-dua belah pihak. Menandatangani bagi pihak kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Menteri Kesihatan yang berhormat Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan Datuk Sri Sia Awang Haji Adenan bin Bagawan Pihin Siraja Hatib Datuk Sri Sia Awang Haji Muhammad Yusof. Manakala pihak kerajaan Republik Filipina diwakili oleh Setiausaha Kesihatannya yang berhormat Dr. Hendrik T. Tiona. Antara yang termaktub dalam MOU tersebut ialah kesihatan awam, perkembangan penyelidikan perubatan dan kesihatan, perkembangan kapasiti profesion kesihatan, kesiapsiagaan terhadap bencana dan perkhidmatan perubatan kecemasan. Jaminan kualiti termasuk akreditasi bagi fasiliti dan perkhidmatan kesihatan serta penguatkuasaan dan peraturan kesihatan. of certain specialties like for example maybe in uh, uh, maybe in uh, nephrology in uh, in blood diseases or cancer care as well as uh, as well as visits of a bilateral uh, relationship so that what uh, maybe is uh, um, something that you have a gap here or a need here can be uh, readily uh, be answered by certain institutions in the philippines. so i think uh, it's a matter of our two, our two countries identifying uh, very, very soon uh, what those areas of uh, cooperation that can be filled up right away. Sempena majlis penandatanganan MOU itu, rombongan dari Kementerian Kesihatan Republik Filipina itu membuat lawatan kerja ke pusat dialisis kampung Rimba Gadong. Para pelawat diberi taklimat mengenai sejarah penubuhan pusat tersebut oleh konsultan neprologis Dr. Jackson Tan. Mula beroperasi pada tahun 1998, sebanyak tiga buah unit ditempatkan di bawah terapi penggantian buah pinggang, iaitu unit peritoneal dialysis, unit hemodialysis dan unit pemindahan buah pinggang. Rombongan juga melawat unit hemodialysis yang merupakan salah satu rawatan khusus untuk pesakit buah pinggang yang kronik yang beroperasi tiga kali seminggu. Pada 24 Jun 2014, negara Brunei Darussalam menjadi tuan rumah kepada mesyuarat ke-21 Lembaga Pusat ASEAN bagi Perkembangan Kooperasi Pertanian ACEDAC dan mesyuarat ke-16 Kumpulan Kerja ASEAN mengenai Kooperasi Pertanian ASWGAC. Dalam ucapan perasmiannya, Setiausaha Tetap Kementerian Perindustrian dan Sumber-sumber Utama, Dayang Hajah Norma Surya Hayati binti Pihin Jawatan dalam Seri Maharaja, Datuk Seri Utama Dr. Haji Awang Muhammad Jamil Al-Sufri menekankan Kooperasi memainkan peranan penting dalam usaha mengurangkan kemiskinan, meningkatkan keselamatan makanan dan menjana peluang pekerjaan. Katanya pertubuhan bangsa-bangsa bersatu mengistiharkan tahun 2012 sebagai tahun kooperasi antarabangsa dengan tujuan meningkatkan kesedaran mengenai kepentingan bekerjasama dalam menyumbang kepada perkembangan sosioekonomi global, menggalakkan pertumbuhan dan pengukuhan kooperasi di seluruh dunia. Ketika ini, Pusat Perkembangan Kooperasi Pertanian ASEAN ACEDAC dan Kumpulan Kerja mengenai Kooperasi Pertanian ASEAN ASWGAC menjadi landasan atau arena untuk mencapai visi ke arah menggalakkan perkembangan kooperasi terutama dalam kalangan negara-negara anggota ASEAN. Menurut Dayang Hajah Norma Surya Hayati, kooperasi menyediakan berjuta-juta peluang pekerjaan di seluruh dunia. Sementara maklumat yang diberikan oleh Persekutuan Kooperasi Antarabangsa, ICA, lebih 1 bilion orang menjadi ahli kooperasi. Perkara tersebut katanya menunjukkan peranan kooperasi pertanian sangat penting kepada sosioekonomi. Yang merupakan tenaga penggerak ke arah merealisasikan wawasan komuniti ASEAN 2015 di mana pelaksanaan peta jalan komuniti itu berlandaskan komuniti keselamatan politik, komuniti ekonomi dan komuniti kebudayaan sosial. Beliau menambah objektif itu boleh dicapai dengan meningkatkan pengeluaran makanan yang berdaya tahan. Justru, koperasi pertanian memerlukan inovatif dan strategi baharu dengan menggunakan teknologi moden dan mengambil bekerja pengurus-pengurus yang berkualiti. Pada 20 Mei 2014, Menteri-Menteri ASEAN menghadiri Mesyuarat Pertahanan ASEAN ke-8 di Naipido, Myanmar. Dalam ucapan pembukaan, Menteri Pertahanan Myanmar, Lieutenant General Wai Win berkata, perpaduan, kepercayaan dan persefahaman di kalangan negara-negara anggota ASEAN akan dapat mengekalkan keamanan dan kestabilan di rantau ini dan usaha-usaha ASEAN untuk mengurangkan risiko konflik dan pertikaian. Dalam pertemuan itu, para menteri membincangkan isu-isu keselamatan dan pertahanan serantau dan antarabangsa dan mencari cara untuk meningkatkan kerjasama dalam kalangan rantau. Para Menteri Pertahanan ASEAN juga meluluskan program ADMM selama tiga tahun 2014 hingga 2016 dan kertas konsep termasuk mewujudkan hubungan komunikasi langsung. Para menteri juga menandatangani deklarasi bersama menteri-menteri pertahanan ASEAN dengan tema kerjasama pertahanan ke arah komuniti ASEAN aman dan sejahtera. Mereka juga menegaskan komitmen ASEAN untuk menyatukan kerjasama pertahanan yang menyumbang ke arah merealisasikan Komuniti ASEAN 2015. Para menteri pertahanan ASEAN juga mengadakan perbincangan dengan delegasi China. Sementara itu, pada 23 Mei 2014 berlangsung mesyuarat Menteri-Menteri Buruh ASEAN ke-23 di Pusat Persidangan Antarabangsa Myanmar di Naipido. Mesyuarat itu turut dihadiri oleh Naib Setiausaha Agung ASEAN dan Penolong Ketua Pengarah ILO. Mesyuarat Menteri-Menteri Buruh ASEAN ALMM diadakan setiap dua tahun. Dengan tenaga buruh ASEAN yang besar berjumlah 285 juta, agenda utama ialah mewujudkan peluang pekerjaan, membangunkan kualiti tenaga kerja dan menyediakan keselamatan sosial kepada pekerja. Mesyuarat membincangkan peningkatan kapasiti pekerja di kalangan negara-negara ASEAN. Sempena ALMM, persidangan sumber manusia ASEAN keempat juga telah diadakan kerjasama dalam menjalankan latihan teknikal kepada pekerja di negara-negara ASEAN untuk memupuk pekerja mahir adalah topik utama persidangan. Menteri Kesatuan Myanmar bagi buruh, pekerjaan dan keselamatan sosial Tuan Ai Min menekankan kepentingan latihan profesional bagi memenuhi keperluan teknologi pencari pekerjaan. Ya Ouder mengimbas kembali Sidang Kemuncak ASEAN ke-24 di Republik Kesatuan Myanmar pada 10 hingga 11 Mei lalu, para pemimpin ASEAN mencapai kesepakatan dan mempersetujui beberapa perkara di bawah deklarasi Naypyidaw, antaranya mengukuhkan perpaduan ASEAN serta peranan utama ASEAN dalam mengekalkan dan menggalakkan keamanan, kestabilan, keharmonian dan kemakmuran di rantau ini. Berita ASEAN seterusnya memaparkan beberapa bahan menarik untuk dikongsikan bersama. Ikuti laporannya bersama Ayah Haji Abdul Hamid. Persekutuan Dunia bagi orang masalah pendengaran dilahirkan dengan kecacatan pendengaran bermakna kita tidak boleh mendengar. Oleh itu, bahasa isyarat dianggap bahasa pertama bagi kira-kira 70 juta orang masalah pendengaran. Seperti banyak bahasa, lebih cepat seseorang boleh belajar, lebih cepat seseorang itu boleh menguasainya. Menyedari hakikat ini, satu projek oleh pertubuhan prihatin sedunia telah dilancarkan di Vietnam bagi mempromosi pendidikan masalah pendengaran prasekolah dan meningkatkan kesedaran di kalangan orang ramai mengenai komuniti yang mempunyai masalah pendengaran. Kelas bahasa isyarat seperti ini diadakan setiap minggu sekali untuk kanak-kanak yang menghadapi masalah pendengaran di daerah Taktat, Hanoi. Perkara yang istimewa tentang kelas ini adalah ibu bapa juga belajar bagaimana untuk bercakap dengan bahasa isyarat bersama-sama dengan anak-anak mereka. Guru bahasa isyarat Tai An mengalami masalah pendengaran sejak dia dilahirkan. Dia tidak mempunyai peluang untuk belajar bahasa isyarat sehingga dia berjaya grade pertama. Dia tahu bahawa pendidikan prasekolah untuk kanak-kanak mengalami masalah pendengaran adalah sangat penting kerana ia membantu mereka berkomunikasi dengan lebih baik dalam aktiviti-aktiviti kehidupan harian. Kelas ini adalah sebahagian daripada projek Outreach Pendidikan Masalah Pendengaran yang bertujuan untuk membantu kanak-kanak yang bermasalah diintegrasikan ke dalam masyarakat berasaskan kaedah institusi bersama keluarga. Walaupun dilancarkan pada tahun 2011, hanya sehingga tahun lepas kelas bahasa isyarat dianjurkan untuk kanak-kanak kurang upaya pendengaran. Ini disebabkan oleh beberapa masalah. Dengan jumlah pembiayaan sebanyak 3 juta dolar Amerika, projek ini ditaja oleh Dana Pembangunan Masyarakat Jepun dan ditadbir oleh Bank Dunia di Vietnam. Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, ramai pemilik rumah di Singapura menggunakan pemanasan dengan tenaga yang boleh diperbaharui dengan pemasangan panel suria yang meningkat hampir empat kali ganda. Tetapi bagi mereka enggan mengeluarkan kos pemasangan, terdapat pilihan lain. Ini termasuk inisiatif baru yang membolehkan pemasangan tanpa sebarang kos pendahuluan. Memasang panel suria di atas bumbung boleh menelan belanja RM10,000. Bagi mereka yang mempunyai masalah dengan jumlah perbelanjaan itu, sebuah syarikat boleh membantu ke arah penyelesaiannya. Dari akhir bulan Julai ini, Solar PV Exchange akan menyatukan pelabur dengan pemilik rumah. Pelabur membayar kos pemasangan dengan panel suria. Pemilik rumah menikmati bil elektrik yang lebih rendah pelanggan membayar 1% daripada jumlah yang mereka simpan kepada pelabur untuk 20 tahun akan datang. Pelabur boleh mengharapkan untuk mendapatkan pulangan 5%. Berusia 29 tahun, Gary Oh adalah salah seorang daripada 5 pelabur yang telah mendaftar. Satu lagi syarikat memanfaatkan minat yang semakin meningkat dalam teknologi suria adalah Pajakan Sansip. Ia ya, kini menerima kira-kira 30 pertanyaan setiap bulan berbanding dengan 5 setiap bulan pada tahun 2010. Pada tahun 2011, hanya terdapat 35 pemasangan panel suria di kediaman seluruh Singapura. Dua tahun kemudian, bilangan telah meningkat kepada 129. Kapasiti panel suria menyumbang hanya 0.12% daripada kapasiti penjanaan kuasa keseluruhan Singapura. Kerajaan juga menggalakkan lebih banyak penggunaan kuasa suria. Pesta Makanan Eropah kali ketiga di Vientiane, Laos menarik ramai pengunjung. Ia bertujuan untuk mempromosikan perniagaan restoran Eropah dan aktiviti-aktiviti lain dalam konteks makanan di Vientiane. Pesta bersempena sambutan ulang tahun penubuhan Kesatuan Eropah itu bukan sahaja untuk mempromosikan perniagaan Eropah tetapi ia juga membantu mempromosikan pelancongan di bandar yang indah itu dengan mengetengahkan banyak restoran Eropah yang berkualiti tinggi. Pesta ini memaparkan pelbagai pondok makanan yang direka dengan ciri-ciri yang paling istimewa dari setiap negara. Beberapa aktiviti yang menyeronokkan untuk kanak-kanak juga diadakan. Selepas tiga tahun, acara itu telah berkembang dari bilangan peserta. Penganjur berharap acara yang lebih besar dan lebih baik akan diadakan pada tahun 2015. Pesta makanan ini dianjurkan di bawah inisiatif bersama perwakilan Kesatuan Eropah, Kedutaan EU dan Dewan Perniagaan dan Industri Eropah serta restoran tempatan. Lumba Kerbau merupakan acara utama sempena Pesta Babulang di Sarawak yang berlangsung pada 6 hingga 8 Jun yang lalu. Tema pesta unik oleh masyarakat Bisaya tahun ini adalah Segano, Serunding dan Sapanau yang bermaksud sehati, sepakat dan sejalan. Acara Lumba Kerbau mampu menjadi ikon malah merupakan acara tulen penduduk yang boleh dimajukan sebagai pakej pelancongan bernilai tinggi. Lumba kerbau sempena pesta babulang begitu sinonim dengan kaum bisayah di Limbang, Sarawak. Bahkan ia terus mendapat sambutan dalam kalangan pelancong dan pelawat tempatan khususnya peserta-peserta dari Brunei Darussalam, Sabah dan Indonesia. Hanya kerbau jantan dibenarkan bertanding kerana penyertaan kerbau betina menghilangkan tumpuan kerbau jantan. Selain itu, penunggang kerbau hanya dibenarkan menggunakan tali untuk mengawal kerbau. Dan sekiranya kerbau berhenti lebih daripada 30 minit atau keluar dari laluan asal, maka penyertaan dalam pertandingan tersebut akan batal secara otomatik. Lebih 5,000 pengunjung menyaksikan kemeriahan pesta itu yang diadakan di Padang Batu Danau, Limbang. Di samping itu, turut diadakan perarakan kuntul atau kerbau berhias. Di bawah deklarasi NIP DAO, para pemimpin dan ketua negara ASEAN antara lain juga bersetuju untuk lebih meningkatkan kerjasama ASEAN dalam mempromosi demokrasi, tadbir urus yang baik dan kedaulatan undang-undang dan mempromosi serta melindungi hak asasi manusia dan kebebasan asasi dengan mengambil kira hak dan tanggungjawab negara anggota ASEAN untuk mengikuti berita ASEAN anda boleh layari video portal melalui laman web www.rtbnews.rtb.gov.bn kepada semua muslimin dan muslimat selamat menunaikan ibadah puasa dalam bulan Ramadan al-mubarak ini hingga di sini dahulu pertemuan kita dalam berita ASEAN malam ini bertemu lagi minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam hormat dan selamat malam